يا رب قد غفلنا وكلنا طمع في عفو وفي كرم وفي اعتاق وجنة مع سيد البشر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته الطيبين الطاهرين صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم. سورة مشهورة وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Mereka itu tidak ingat pada Allah kecuali sedikit saja. Maknanya mereka tak semayang kecuali jaga-jaga kadang-kadang. Bahaya itu ya itu Rasulullah dulu. Sebagai Allah kata dalam surah Al-Ahzab surah yang ke-33. Saya tanya sedikit, kalau yang kita kan keras malas lah, sembahyang itu lah. Itu lah kasih malas sama itu lah ini dia ni kalau dia buat, aku yang buat, aku nunjuk. Tadi yang malas ni, malas bila dia solat dia malas. Kalau kadang kita rasa macam malas nak solat. Itu kita punya syaitan dulu. Boleh, oh. Syaitan. Itu syaitan dia pun ganggu kita. Memang sejak kerja yang baik mesti syaitan ganggu. Syaitan ganggu. Ada pun mengenai munafik tadi waliyak tu lain. Dia lain. Kita sebenarnya buat kerja agama ni, kita buat kerja agama ni kita nak cari kereta Allah. Jangan yang alim yang dosa tak situ je. Waktu mana ulah alim kan. Terima kasih bang. Right Dev. Yeah. Dev. Cukup. Tambah lagi. Setting sambal. Itu ting nak dia. Kira nak ting dia apa dah mana ambil dia ambil. Oh, tak ni nak sama sejuk. Nak yang panas. Ah, okey. Oh, pasalnya. Sallallahu alaihi wasallam. Bang, sini bang, duduk sini. Saya tuangkan dah. Tak payah tuangkan. Jimat masa, jimat kerja. Okey.